lah quarter design macam one night gila ke apa? Jom. Kak. Daniel tahu akak curi file dua. Kenapa akak buat macam tu? Akak ada bakat kot. Luna yang cakap, take a pause dulu and have a cup of coffee. Walaupun kita rasa macam nak lempang orang. Lepas tu kita nak cekik orang. Walaupun kena gelik. Lepas tu rasa... Shhh. Kita dah dapat dah potential sponsor untuk our new clothing line campaign. What? Yes! Siapa? OLDTOWN White Coffee.